Don't go. Stop, stop, stop. Excited. Camera. Hamparan putih salji yang segar menemani Me Time Mama Finland. Keseronokan tiga mama bakal bermula. Seperti biasa, sebelum kami keluar, ini rutin wajib. Okay, jom. 1, 2, 3. Me Time Mama Feature. Hari ni, kami pakai lebih banyak lapisan pakaian. Hari ni, Today better tau. tak ada sama sejuk. Hari aku tambah lagi stokin aku. Sama lah. Aku pakai 6 layer lah baju. Malam 2, 3 pasang stokin. 6 layer? Aku pun 6 layer juga. Now. Kalau kita timbang berat badan, bukan kita berat, baju kita yang berat. Aku. Ni, aku tambah. Apa? Kuat sikit. Tambah scarf. Kau tambah sekarang. Scarf dengan fleece sweater. Sama tak dengar. Kenapa banyak sangat? Sebab hidung. Kamera semua. Takut nanti cari beku pula. Actually betul tau. Kau hidung telinga ni. Oh. Ni tak ada angin. Kau ada angin. Sebab. Kena pakai ni. Oh, Important. yelah. Apa tu kau sikit aku macam RM1 je. Cantik tak? Apa tadi feature? Memanglah cantik. Kau bergantung cantik. Sibuk. Korang. Oh, betul-betul tak buat suami. Kat treat me, aku juga yang kena jaga korang. Manja, Inilah kami apabila tanpa suami. Kami jadi sedikit manja dan asyik berkepit sesama sendiri. Dah berapa hari tak try ni kan? Aku nak try. Aku nak try. Sekarang juga. Try lah. Bila nak try ni? Okay, you sit down. Duduk, jap. Duduk. Aku berat tau. Boleh, aku buat. Baik-baik, Dan apabila anak-anak tiada bersama, kami pula jadi seperti kanak-kanak, riang tanpa memikirkan tentang invisible load atau beban tidak kelihatan yang kami pikul sebagai mama. Dah. Asal! Ini basic sikit je. Kita beri yang lagi best lagi. Jom. Mana? Lambat nanti kita nak beri kita punya aktiviti yang lagi best lagi dari ni. Tutup tu kamera, tolong. Oh, ya, betul. Sibuk lah kamera. Tak boleh naik. Jom. Baik. Balik. Okey, ha? Campak je lah. Campak je lah. Balik tanya balik. Okey. Tapi best. You should try. Ketika kami teruja untuk aktiviti pertama kami, Fiza menerima panggilan daripada keluarganya yang memberitahu bahawa anak perempuannya sakit. Okey, smile dekat kamera. Smile. Aula, kiss you Aula. Aula. Nanti dia nak buat susu nak tidur dia. Oh, okey. Bye-bye. Okey tak? Okey. Kenapa? I rasa dia macam demam. Baru start demam. Tadi I call, dia okey. Tiba-tiba I nampak gambar. My mom hantar. With a fever patch. I'm like, ya ampun. Merindu ni. But when I call, bila dia nampak aktif, okay, I don't feel so bad. I rasa kat rumah, my mother just fever patch, makan sikit ubat and susu kasi tidur. That's our main concern kan. Anak kalau kita tak ada anak-anak kita sakit macam mana ya. But I am very lucky. Macam tu memang. I am very lucky. I have sisters. I really love my anak-anak macam anak sendiri. So macam, kalau bila ada adik anak, I want to love their children. Macam mana diorang sayang anak I. Ya. Mengetahui anaknya berada dalam penjagaan yang baik, dia menguatkan diri dan bersedia untuk aktiviti seterusnya. Kami mulakan hari dengan sedikit adrenalin, sesuatu yang menaikkan semangat dan mencabar diri. Ni lah tempat dia. Ais kati. Ya. Tadi kan you on dekat hotel Maya kan? Slack tu Ha. Eleh,
lagi best. Lagi cepat. Pernah go-kart ke kat Singapura? Sekali lah. Tapi ambil go-kart teruk lah. Macam naik je, langgar. Habis tu paling excited. Lagi Tak. Kalau langgar, orang tak nampak. Langgar apa? Ais. You pernah try? Tak pernah go-kart. Tapi I ada bumper car tau. Dah try bumper car. Okey. Tapi yang ada lesen siapa? Yang paling kecil ni ada lesen. Betul? Aku Betul pernah juga, go-kart, aku bumper car. Aku nak tengok kat dalam. Ni lagi ni. Terpaling. Terbalik. Dan. Belum start lagi dah ada cabaran. Macam mana ni? Lagi. Belum Kata me time tau. Tapi cabaran ni tak habis-habis. Kejut je. Masa untuk berlumba. Siapa yang sampai ke garisan penamat paling cepat akan menang. Ada hadiah tak? Terpaling ke? Soalan ni. Tapi kalau I tak menang, rasa I menikmati keadaan. Okay, let's go. Seperti kanak-kanak kecil, kami tidak sabar untuk berlumba sesama sendiri. Berbeza dengan go-kart atau bumper car, ice skating agak lain kerana treknya diperbuat daripada ais, menjadikannya lebih licin. Kerana ini pertama kali mencuba, tentulah kami sangat teruja. Dan sebagai mama, perkara pertama yang kami beri perhatian ialah mematuhi peraturan keselamatan di sini. No scarf. No scarf. Okay, no scarf. Okay, simpan. Don't get out the car. Okay. Don't cry, Syatu lah. Betul. Lagi pun first time Lagi pun tengok. Ni untuk orang kaki panjang. Kalau orang kaki pendek, But I percaya. You percaya apa? Aku rasa you boleh menang. Yes. I believe in you. Yes. You must believe in yourself. Jangan jauh. The thing is, I believe, but I cannot do. No. Keterujaan kami bertukar menjadi gugup apabila jurulatih agak serius menerangkan mekanik dan peraturan keselamatan. The most important rule, you don't get out of the car at any point unless we say you so. Slide yourself in and start to adjust the seat first. Left side is brake, right side is gas, no reversing the car. Saya jujurnya, saya takut kalau saya kata balik. Bila dia kata, okey, kalau awak terperangkap dan awak terlanggar ais, saya tahu ini misi saya. Walaupun Fiza kurang yakin, dia tetap meneruskan persiapan bersama mama-mama lain. Sementara itu, kru penerbitan pula sibuk meneka siapa yang bakal menang. I always vote for the underdog. Jadi Kak Fiza, saya yakin dan percaya. Don't disappoint me. Hati. Kak Long, pasal dia kata kalau tak menang pun dia paling kelakar lah. Ati lah, dia very competitive lah. Kes lah. Pasal dia suka langgar-langgar. Tapi maybe Ati pun boleh juga Kes. Sebab dia macam cool-cool, dia macam tak nak tunjuk. Tapi sebenarnya dia akan menang. I bet she will win. Kami sudah bersedia. Namun untuk duduk ke dalam kereta luncur ais ini pun sudah menjadi cabaran kerana pakaian tebal yang kami sarungkan. Berbagai kerisauan bermain di fikiran kami. Jalur I duduk. Nervous. I tak pernah go-kart. Dan dia macam terbuka. Kalau terlanggar, I takut. Nervous. Takut lah. Takut sebab tak pernah kan. So tengah nervous gila. Harap selamat. Harap tak crash. Tapi gairah juga. Kan best macam gini. Sesi percubaan bermula. Pada mulanya, kami agak gugup. Tetapi selepas beberapa pusingan, kami mula faham cara mengawalnya. Namun, adrenalin daripada kelajuan dan angin sejuk menimbulkan masalah untuk Ati. Takut. Saya rasa, I think I got into panic attack sekejap. Dia. Lepas? Apa?
Tiga orang mama berpeluang mencuba ice karting buat pertama kali. Di akhir pusingan latihan, kesejukannya begitu terasa sehingga Ati langsung tidak dapat rasa tangannya. Sejujurnya, lebih rela tangan saya panas lah daripada beku dekat situ juga. Sebab takut. I think I got into panic attack sekejap. Namun, Ati tidak berputus asa. Selepas berehat seketika, semangatnya kembali berkobar dan bersedia untuk mencuba lagi. Better. Tadi tangan macam beku sekejap, takut sekejap. Pasal steering dia keras. So macam added force tau, nak kena control. Jadi mula-mula tak sadar pasal so focus on the race. Bila dia dah stop, alamak, I cannot feel my hand. I terus panik. I ingat jari I dah tak ada kat atas. Fiza juga kini lebih yakin. Walaupun pada awalnya dia berasa takut, dia kini sudah bersedia untuk berlumba. Dan saya berdegat-degup. Dan ini adalah sejujurnya. Saya takut kalau saya kata balik. Bila dia kata, okey, kalau awak terperangkap dan awak terlanggar ais. Saya tahu, ini misi saya. Saya tahu saya. Saya takut, macam mana kalau saya nak kembali ke route. Adakah saya dapat untuk momentum. Itu adalah antara bimbang saya. Saya bila kami sampai tu, laju. Ais kata laju Kita macam, macam mana ni? Macam roller coaster. Habis ada bumps. Seperti tak tunggu. Saya ni memang tak boleh pandu. Dan saya actually quite a coward. First time tu kan, macam takut nak bikin. Tengok kereta tu besar. Habis ada ramai orang. Takut nanti terlanggar orang. Tapi kalau bila dah masuk dalam, macam nak menang. Ya, begitulah semangatnya. Kadang-kadang kita hanya tahu betapa hebat keupayaan diri kita apabila kita berani mencuba. Para mama bukan sahaja semakin yakin, malah mula menjadi lebih kompetitif. Inilah perasaan yang sepatutnya dirasai oleh para mama. Apabila menjadi seorang mama, tidak bermakna kita perlu sentiasa menjalani kehidupan lebih perlahan. Sekali-sekala, seronok juga menikmati aktiviti yang penuh adrenalin dan keterujaan. Jadi bila saya go through one round, saya rasa, not too bad. Saya rasa, dia tak sepayah yang saya jangkakan. Tetapi, kadang-kadang kita juga tidak boleh terlalu yakin. Saya rasa bila saya masuk kat dalam kereta tu, saya takut sebab saya rupanya ketot. So, saya rasa saya punya kaki tak boleh sampai dia punya accelerator. So, saya selalu macam ni. Macam ni. Tak penat. Ketika Cassandra tersangkut, Fiza pula dengan gembira mendahului perlumbaan. Nasib baik Cassandra mendapat bantuan dan dapat meneruskan perlumbaan dengan pantas. Ati semakin yakin dan berjaya mendahului perlumbaan. Namun, tidak bertahan lama sebaik sahaja Fiza memintasnya, dia hilang fokus dan menyebabkan kadnya tersangkut. Walau apapun yang berlaku, para mama tidak akan berputus asa. Alang-alang menyelup pekasam, kami mesti menamatkan perlumbaan kerana inilah semangat yang ingin kami tanamkan dalam diri anak-anak kami sekiranya mereka buat aktiviti seperti ini. Perlumbaan semakin sengit dan kompetitif. Siapakah yang akan menjadi pemenang? Di garisan penamat, Fiza sampai terlebih dahulu tetapi dia berada di luar trek. She should be disqualified. I mean, which is fine. Sebab dalam kehidupan saya memang orang tu kasar dengan saya. Saya dah biasa. Macam gitu. Saya betul-betul belakang dia tahu. Dalam hati saya ni mesti Kak Fiza pergi sana. Pasal dia dah keliru, dia dah stop halfway. So saya stop kan? So bila saya tengah first, untuk saya, I cannot be the first one. Why? I don't.
Dan dalam mana-mana pertandingan pun pasti ada sedikit rasa tidak puas hati. Tapi nak buat lagi Tak puas. It's never second kena first. Saya selalu tak boleh break. Habis consider ini macam mana? Tak boleh fokus Tapi happy lah kita semua buat tau. It's so macam rasa bangga kan. Like kita boleh buat ni. We are mothers. We can do anything. Okay. I could have won. No, only number one, my brake was not working. I tak tahu whether kaki I tak rasa ke atau apa. But my brake was not working. I stuck dalam snow. Orang sudah datang lambat untuk help me. Secondly, I tukar glove sebab glove ni was better. Tapi dia tak ada grips. So, I terpaksa longgarkan and use my fingers sekuatnya to sweep. Itu yang I dapat kerja kat Fiza. But I'm good. It's so good. I love it so much. I'm proud of myself. Really, really proud of myself. Nak interview I kan sebagai pemenang. Sebagai seorang profesional, I rasa... Okay, sebagai mak-mak. If you girls rasa macam... tak boleh buat lah semua ni. I'm telling you, you girls can do it. Kalau I boleh find it easy, you girls lagilah boleh buat. It's really so fun. No words. Okay, as a winner, signing out. Yay! Bukan soal menang atau kalah, tetapi pengalaman berharga yang diperoleh sepanjang aktiviti ini. Ini membuat Fiza agak sebab. I pula, kan I told you from the beginning, I had like macam... Apa dia? You selalu pause tau. You selalu buat tension tau. Asal? No, me and my imposter syndrome, I always tell you girls about it. Wow. Like, I think when the camera asked me, like, macam, my start kan, how do you feel? I said, my heart berdebar, like ni confirm aku akan accident, aku akan pusing-pusing. Really. And I thought, kalau I pass by one pusingan, kita kan, aku dah beruntung. Kak, I'm very proud of you tau. And then, when I was halfway, macam, ni not that hard what? Okay. It's okay. And then I put the camera, I'm like, woohoo! and then, I think macam, especially since dah jadi mak, and then I slip into this like macam... It's like you have a new achievement, you never knew you could do it. No. I've always could do it actually. No. Macam I think, like I forgot that I was such a go-getter. Yeah. I forgot that I'm jenis yang macam, go! Nak try ni, I nak buat. I think I slip into macam, I don't think I can. I slip into this like, I don't think I can all the time. So tadi, it got very emotional. I tengah halfway, I'm like, this is easy, this is good. Then macam, I lost that. Fiza, No, bila kita jadi mak, the old version of ourselves is long gone. Yeah, macam rasa macam kita dah, macam I cakap lah, kita pun newborn. Yeah. So, kita lupa how it felt like macam the adrenaline to kan? just explore, to just... You get big, you jadi too careful. Apa dia? Kita semua menang. Yes, betul. We all all here. Yeah. We win in life. Yeah, but you we are mothers. Yeah. What is this? Actually, you don't listen, so you're not counted in the conversation. Oh, come on. We gave birth to kids. Kita bumper car material, so we did well. Okay, I'm proud of you both so much. I'm so proud of you. Dan di pusingan terakhir, nampaknya pemenangnya Fiza. Apa ni? Tak ambil sama? Ambil sama. Ada speech tak? Tanya. Ini adalah kemenangan kita bertiga. Sebagai mama, kami sering mengambil langkah ke belakang, menganggap pengalaman yang mendebarkan dan penuh adrenalin hanyalah untuk anak-anak. Namun, kami sering lupa bahawa masih ada jiwa kanak-kanak periang di dalam diri kami yang menghargai semangat bebas itu. Di tengah kedinginan salji dan secawan teh yang hangat, kami menemui diri kami semula. Ia merupakan pengalaman berharga dan kami tidak sabar menantikan aktiviti pada keesokan harinya. It's okay.
Di pagi hari yang segar, Me Time Mama bersedia untuk sambung teroka. Walaupun suhu di bawah 12 darjah Celsius, kami tidak perlu memakai sarung tangan kerana matahari memancarkan sinarnya. Membuat kami agak selesa. Kena tangkap. Tengok dah minus 12 tau. Mana? Kat situ, tower tu. Ah. Wah. Alah. Macam boleh tahan je. Kita dah biasa. Dia rasa minus 20. Kita What is minus 12? Kita nak minum, kita nak hot chocolate by the lake. I tahu ada lake kat sana. Kakak, jom. Ya, sejuk Beli ni. dulu itu hot chocolate. Pengembaraan kami diteruskan dengan meneroka bandar kecil Rovaniemi. Di sinilah terdapat sungai yang terpanjang di Finland, iaitu Sungai Kemijoki. Setibanya di pesisiran sungai, kami terpukau dengan keindahannya. Sangat cantik. It's like exceptional lah. Tengok. Situ matahari, situ bulan. Nampak? Wow. Oh. Why? Kadang-kadang, berjalan santai seperti ini yang memberi momen paling indah. Keindahan tempat ini membuatkan para mama rasa sebab, terutamanya Cassandra. Kita Me Time Mama tapi emotionalnya. Hari kita emotional. 2, 3. Me Time Mama. Why you crying? No. Mama bersyukurlah. Bersyukur dapat opportunity macam ini. Sebab selalu kerja keras kan. Selalu saya tak fikir pasal diri sendiri. Selalu kerja je. Dan saya dapat opportunity ni. Dengan korang lagi. It's a core memory lah. You know. Kami baru sahaja beberapa hari bersama, tetapi rasanya seperti sudah lama saling mengenali. Kami juga memahami perasaan Cassandra, bagaimana mudahnya kita terlupa menjaga diri sendiri selepas menjadi seorang mama. Jadi untuk memberi sedikit ketenangan pada Cassandra, Fiza bereda untuk membeli minuman panas. You're a first time mom. I faham. I was a newborn mom all alone. I understand. It's okay. Cry. Just cry. Just cry until you feel like okay. Enough crying. Kak, kita hari-hari nangis. Tak ada kamera pun nangis. Hati macam mana? Kita mama ni memang hormon dia terbuat-tunggal terbalik sikit. Kan? Seorang gila orang cakap. Kita marah, nangis, penat, nangis. Itulah. Happy, nangis. Tengok cantik, nangis. Kan? Macam mana ni? Aku tengok comel. Sini biasa tau orang bawa anak dia gitu. Macam I nak suruhkan tu. Mat. Itulah Fiza. Seperti mama yang tipikal, siap bawa selimut tebal untuk kami rehat. Agak lucu juga, biasanya orang berkelah pada musim panas kan? Tapi setelah penat berjalan, kami tidak menolak ajakan Fiza untuk duduk dan berehat sebentar. Oh, bestnya. Kita kan, mak-mak ni kalau holiday anak-anak, bawa macam-macam. Ni. Kan? Biskut ni. Legend ni. Biskut untuk anak-anak. Asal tak bawa noodles sekali? Kalau tak nak, mabuk-mabuk. Kan, kita banyak-banyak kan. Asam. Asam Bukan satu macam. Kita ada 3 asam. Wah, satu tu seorang. Satu lagi. Apa lagi ada? Lagi. Berbual-bual santai, makan cemilan-cemilan dan minum coklat panas sambil melihat keindahan sungai menjadi satu kenangan yang manis di sini. Inilah yang kami suka tentang percutian Me Time Mama ini. Kami mempunyai banyak masa untuk berbual dan berkongsi tip tentang menguruskan anak-anak dan keluarga. Kita ni, kalau kalau dia anak-anak, I akan make sure kalau naik flight tu, macam biskut I bawa. Biskut, keropok. Kalau you all? Sama. Actually budak-budak ni kan.
Diorang kalau suruh makan real food, punyalah seksa. Tapi kalau cakap snack saja, laju. Kan. Snack. Jadi kalau naik aeroplane tu, kalau bawa anak, penuh lah beg gini. Macam ni kan? Penuh. Macam-macam. Biskut lah. Diorang punya vitamin C, gamis. Gamis. Minum coklat. Crackers. Lepas tu, kena ada busy book. Busy book. I think. Yes, busy book. Macam Zia macam. Masih toddler. Ya. Saya selalu bawa spice ni botol. Kan ada lubang-lubang. Dan cotton bud. Kasih dia cotton bud dengan empty spice bottle tu. Dia letak cotton bud dalam lubang. Beratur-atur. Atur-atur. Pandai. So dia fokus lah. So dia tak macam boring. Cute memang. Guys, jom baring ah. Baring lah tengok langit. Bila lagi Ya, kita nak bayar. Ready? Kadang-kala, momen sederhana seperti ini dapat membantu kita berehat dan menenangkan hati. Sekaligus meringankan beban tak terlihat yang kita pikul setiap hari. Tetapi kami tidak boleh terlalu lama di sini. Kami perlu bergerak dan berpeluh untuk menyegarkan badan. Hi. Hello, what's your name? Hey, my name is Chris. Hi, Chris. Kami berada di sini untuk menyewa basikal dan bertemu jurulatih Chris. Menurutnya, fat biking adalah aktiviti yang popular sepanjang tahun, termasuk pada musim sejuk. Bagi kami bertiga, yang pertama kali mencubanya agak sedikit risau. You look a bit scared, but don't worry. Because I'm small. They are made for different sizes. I'm not very good at cycling, so is it safe? Saya dah bertahun tak naik basikal, bertahun tak naik basikal. Saya punya level adalah level East Coast Park. Okey, macam pantai ke tu? Angin. Macam gitu. Jadi bayangkan, ini adalah di Finland atas salji dan kita tahu salji tu kadang-kadang ada yang dalam, ada lekuk. It is safe. As long as you follow my instructions. Is it heavy? It is heavy, yes. Okay. It's good. It's not so bad. Not so bad, eh? Yeah. So this is a fat tire bike, but it's also electric bike. So I am adding the battery here. Okay. Okay. Now, so when you turn it on, then it will help you a little bit. But it's not a scooter. You still have to do some I still sport, have to yeah? cycle to keep it going, understand? Yes, all right. Got it. Melihat Ati begitu selesa dengan basikalnya membuatkan Cassandra lebih yakin untuk memilih basikalnya juga. Tetapi Fiza masih ragu-ragu. Dia juga bimbang jaketnya terlalu labur dan takut tersangkut pada tayar. Nampaknya semua sudah bersedia kecuali Fiza yang masih nampak sedikit teragak-agak dan kurang keyakinan. Kelakar. Aku nak pergi bercuti. Tadi ni macam camp. Aku tak nak. Kita cuba. Kita mama-mama yang boleh. Ya. So yakin. Yelah. Very important. If you struggle, the engine will struggle as well. If you make it easy, it will be super easy for the engine. Okay. More like working as teammates, okay? Ni macam interesting bukan bike macam biasa je. Ni ada electric bike. So kita kena pedal juga and then ada gear lagi. Yeah. So ada easy, ada yang paling susah. So I rasa macam gairah sikit tapi takut jugalah. Kerana first time kan nak try. Tak, aku takut kalau tangan aku beku. Faham. Sejuk, macam mana nak kontrol Ya, betul. Macam mana Kita kena tanya dia lah macam mana kalau beku. Kan? I'm excited lah. Yang you guys excited. Ya. Saya jujur, saya katakan saya minta maaf. Untuk bahagian ni saya memang tak boleh. Ini kalau dalam keadaan saya dalam keluarga saya dah kata, dah. Everyone play. Saya duduk ke tepi saja. Tapi bila hari itu tiba, saya tahu bahawa saya kena buat. Saya harus buat sebab saya tengok Cass, wah, bestnya. Ati, tak sabar. Saya harus buat. We can. Always believe in ourselves. I okay sebab dia friendly, dia baik. Dia macam baik. Don't go. Stop.
Tiga mama dalam percutian Me Time Mama cuba memberi semangat kepada diri sendiri untuk berbasikal dalam salji. Shout my name if you need help. Oh, nak nangis. Okay? I'm so scared. Brave, berani. Boleh ni. Pull through it all. Come on, mamas. Come on, mamas. Okay. Walaupun sedikit gugup, Fiza mula menunggang basikal dengan dorongan daripada kami berdua. Berbasikal di jalan berturap ais memang sedikit menakutkan pada mulanya. Tetapi ternyata tidaklah begitu sukar. When there's traffic lights, we will stop again and we will cross the other side. Got it. Okay, but we stay on this side, okay? Okay. Never on the road. I'm always stuck here. If I can't do it later, can I? Yes. Can I just like? Yeah, try. Di lampu isyarat, saya dah mula darah gosok. Duduk. Bayangkan, itu adalah waktu saya rasa peak period Kenderaan kiri kanan, ingat tak? Ini kalau saya mula saya sangkut, that's it. Just shout my name. Okay. Ya Kak, we are both in front and behind you, so don't worry, okay? Get ready. Tetapi Fiza masih belum yakin dan rasa bersalah kerana melambatkan kami semua. Don't go. Tak perasan, lampu trafik dah berhenti. Tak perasan. Saya terus bergerak juga. Oh, dah mula horn. Oh. Saya macam... Panic. Saya benar-benar panik. Lepas depan, Ati. Kak Fiza, you can do it. Kes, it's okay Kak Fiza, take your time. Mama-mama saling sokong menyokong. Kami terus memberi semangat kepada Fiza. This is nothing to your boss. Sorry, Kak. You're amazing. You got it. Yay! Very good. You got it. Go. Come on. Come on. Macam Ami Camp saya buat dia. Tapi niat saya sebab saya tak nak dia putus semangat. Woo! You got it. Yay! Setiap kayuan memberikan Fiza lebih keyakinan dan ketakutannya mula hilang. Don't be scared. Always use the brakes, okay? Alamak. Aku punya friend selalu sangkut. It's okay, slowly. I got you. Okay, you go first. Okay. You move your bike this way first. Move to your bike to the right. You move first. Walk. It's always the front part that I hate the most. Jadi bayangkan, saya dengan jaket tebal. Lepas tu, dia kata, oh panjang sangat. Banyak perkara yang berkecamuk. Bila saya naik dalam kayu, boot saya tersangkut. Setiap kali saya nak mulakan kayu yang pertama tu, itulah yang paling susah. Maybe it was too difficult. Let's go. All right. Keep going straight. Siapa nama dek? Siapa nama lelaki dek? Sungguh menyentuh hati melihat seluruh pasukan terus memberi dorongan kepada Fiza. Yang berasa seperti seorang kanak-kanak yang baru belajar menunggang basikal disokong dengan penuh keprihatinan mama-mama lain. Well done, Kakak. Yay! Dan ya, selepas semua kayuhan itu, akhirnya kami menikmati ganjarannya. Saya sampai, saya nampak langit yang sangat cantik, warna jingga. Menatap sungai beku itu terasa seperti melangkah ke dunia yang mempesonakan. Sunyi dan hening. No, I am sorry. Betul-betul keajaiban. Saya tu meraung tau. Saya cakap, what is this? Saya meraung. Dan saya bila tengok Chris kat saya,
It's all you. Dengan matanya berkaca. It's all you. You did everything for him also. All the credits goes to you, okay? Well done. I'm just lucky that you're very, very nice. And my sister was with me, like she was at the front and she was at the back. And I was in a safety net. Yeah. Yes, that's good. You did all good. It's Very all well. Very well. Very good. Yang bagus pasal Kak Fiza, dia tak pernah cakap, I cannot do it. Dia berhenti, she process herself, she go. No matter how slow, she finish it. Yes. I'm so proud of you. So this activity, it's all for her. We still have 10 kilometers to do. Untuk menambah keseronokan, kami diajak untuk turun ke Sungai Beku itu. Sudah tentu kami tidak menolak peluang itu. Chris pergi terlebih dahulu menunggang basikal dengan yakin di atas permukaan ais. So bila saya nampak slope tu, sebenarnya saya rasa ini boleh juga ni. Boleh. Tapi sebab si Ati yang lebih berani, dia kata, nah, I'm not gonna give it. Dia tenang, macam kalau dia nak, apa tak laku lagi aku nak ni. Betul. Kalau Ati buat, mesti kita pun ikut. Kami juga boleh menunggang basikal ke bawah. Tetapi sebagai mama, kami memilih pendekatan yang lebih berhati-hati. Untuk mengelakkan kecederaan dan tekanan yang tidak perlu, kami memutuskan untuk meluncur turun saja. I macam tenung tau, lama tau. Aku nak buat actually. Kekurangan saya pada tangan. Tangan saya senang sejuk dan saya akan rasa beku seolah-olah jari saya dah terputus dari tangan saya. Memang saya tak boleh. So saya cakap je lah, I cannot. Let me bring down the bikes myself. Kami menyangka meluncur turun akan menjadi pilihan yang lebih mudah. Ati dapat meluncur dengan lancar, manakala mama-mama lain tersangkut-sangkut sepanjang perjalanan yang lebih berliku dan melucukan. Tak boleh. Boleh. No, lift your shoes. Your shoes. Yeah, lift. Lift. I can't lift. I can't crouch. Apa lah? All right. Well done. Thank you, Chris. Well done because of the bike or the slide? Because of both of them. Yeah. But mostly the sliding down. Is this the frozen lake, Chris? This is a frozen river. There is ice, and on top of the ice, there is a bit of snow. So there is something like around 35, 40 centimeters of ice. You can go safely with a truck. So here, as you can see, here, there is ice. Will it crack? It will not. Are you sure? You're never sure. If I disappear, then it was not safe. Kelakar seram dah you ni. Let's go! Sudah tentu kami berasa khawatir, takut jikalau ais itu mungkin retak dan menyebabkan kami terjatuh ke dalam sungai yang beku. Tetapi selepas Chris memberi jaminan bahawa ia selamat untuk berbasikal, kami meneruskan perjalanan dengan keyakinan yang baru. Let's go. Yeah! Menunggang basikal di sini memang mencabar. Salji yang tebal dan lembut menyukarkan dan membuat roda basikal asyik terbelus. Yes, please. Oh my gosh, I'm scared. Journey tu ada banyak trials and tribulations dan bila saya nampak itu journey, saya terus terfikir macam, oi, this is real life Kita up and down, tapi kalau kita ada support yang terlalu bagus, kita mesti boleh punya. Let's try. 3, up. You are the best in my entire world. I adik angkat orang putih dekat Finland. Dia sangat baik. Tapi dia punya rajin. I'm just saying that in bahasa Melayu, you love terus.
Yeah. Okay. Try to say it. Love teruk. Love teruk. Yes. Menci. Minci. Minci. Layan. Aku suka. Layan. Mak Singapura. Berbasikal di sungai yang membeku merupakan satu pengembaraan yang menarik. Sebagai mama, kami sering sibuk menjaga orang lain dan mengurus pelbagai tanggungjawab. Tetapi pengalaman ini mengingatkan kami betapa pentingnya untuk mencabar diri sendiri. Walaupun pada awalnya kami agak risau dengan cuaca yang teramat sejuk, perjalanan ini tetap mendebarkan dan memberi kepuasan. Ia mengingatkan kami bahawa keluar daripada zon selesa boleh membawa kegembiraan, keyakinan dan kenangan yang tidak dapat dilupakan. Me Time Mama! Kembali ke kabin, kami duduk bersama dan berbual tentang beban tidak kelihatan yang kami pikul. Kita ada this common thing tau. Invisible load. Saya I tell you kat rumah, aku tak ada Zia je tau. Aku ada mak aku, nenek aku, pembantu nenek aku dengan suami aku. Ni semua aku kena jaga. Tetap dengan Zia juga. So, dia punya invisible load is rabak. Dia macam bangun je macam, okay, first thing I need to do is not even brush my teeth. Check on Zia. Anda dah minum susu belum? Kan banyak benda tau. Diorang nak makan apa Kan is penat Betul. Exhausting tau. Betul. Dan terus by the end of the day, dah penat, kita tak ada masa untuk suami. Aku. Faham. Betul. Because you are first time mother, I was you. So the invisible load macam, okay, what's first? Siapa yang perlukan perhatian? Sampai I rasa I abaikan diri I abaikan suami I abaikan semua orang dalam hidup I. I was so focused on the invisible load that I forgot about the physical person who was there for me from day one. Sampai dia pernah cakap, I don't even know you anymore. It's berat to the point macam aku tak tahu macam mana nak explain or justify aku nak alone time. Setiap rumah tangga yang healthy akan go through this. It's how they go through it that brings them stronger together. That's what I feel. I faham. Because I think for first time mom, your body has changed. You're like, what was happening to me? Your career has changed. But I'm here to tell you girls this. We're here to prove you wrong. Tell you girls this. Rezeki memang tangan Tuhan. Tak ada orang lain boleh tentukan rezeki you. You dah kahwin ke, you dah gemuk ke, you dah apa ke. Kalau Tuhan kata, your rezeki you akan dapat back-to-back jobs, you dapat. Betul. So don't be scared to live your life. Ikut. Tu aja. Ada cakap orang yang pandai, tapi diri saya sendiri kurang. Macam itulah. Me Time Mama, kami kuat.